Tengku Mahkota Johor, Tunku Ismail Sultan Ibrahim tidak perlu meninggalkan Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM, memandangkan beliau amat diperlukan dalam membangunkan bola sepak negara. Menteri Belia dan Sukan Khairi Jamaluddin berkata Tunku Ismail telah memberikan sumbangan besar kepada pembangunan bola sepak negara. Tunku Ismail mengejutkan kancah bola sepak negara apabila mengumumkan meletak jawatan susulan ranking skuad kebangsaan menjunam ke tangga 178 dunia. Boleh menganggapnya sebagai satu kegagalan besar.